Ha, ini kat KFC ya, KFC Kelang, KFC Kelang eh. KFC Kelang. Kurang ajar, kurang ajar. Dia marah orang puasa eh. Eh, apa? Saya marah orang puasa. Ha ni, ni orang dia. Bagilah buat apa-apa sibuk polis. Kasih viral kan, kasih viral, kasih viral, kasih viral. Kenapa diri sibuk? Saya mesti tolong mah dengan saudara Islam. Ambil CCTV. Okay, you pergi report dekat saya punya KFC punya hotline. Siapa salah? Saya mesti report lah. Cikgu puasa pun bising kah? Bodoh.